Bersama kita dengan Myvi Camouflage. So, assalamualaikum bro. Boleh kenalkan nama tak? Okay, waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Zarif. Sekarang boleh panggil saya Zarif. Saya tinggal dekat Putrajaya. Okay, saya pemilik kereta Pro 2 Myvi yang dikonvert Myvi GT version Camouflage lah. So, apa inspirasi bro nak buat Myvi macam ni? Okay, untuk inspirasi saya, saya banyak tengok dekat kereta luar negara dengan menggunakan warna kereta yang lain daripada yang lain lah. Dari segi contohnya camouflage yang saya menggunakan color yang ada dua tiga color, okay, kelabu dengan hitam. Zain, ni lah tanya sikit kan, macam mana dekat mana modify kereta ni dan apa-apa part tu. Jadi jom kita tanya Zarif, kat mana dia modify part-part dia. Okay, so yang ni kita nampak bumper GT. Zarif boleh cerita sikit tak kat mana bumper ni boleh dia beli? Okay, bumper GT. Okay, bumper GT saya menggunakan material FRP and di custom lah sendiri. So untuk harga ialah saya jual RM400. Kalau nak tambah cat, saya tambah RM400 lah. Sampai pemasangnya RM50 saja. Jadi contoh macam pemasangan untuk LED DRL ni sambung dekat mana? Okey, untuk LED DRL dia ada dua wayar, negatif dengan positif. So positif ikutlah awak nak loop dengan fault lamp ataupun loop dengan fuse push button lah. Kalau push button boleh buat jadi DRL daylight. Okey, so macam bumper ni kat mana nak beli eh? Okey, bumper GT ni kalau korang berminat boleh dapatkan di One Garage Accessory ataupun direct dengan saya ke Zarif. Dia punya page dekat Facebook MG3 Part, MG3 jarak PART. Okay, so contoh yang macam Kenet ni dapat dari mana? Okay, untuk Kenet, Kenet ni saya rasa korang pun boleh dapatkan juga dekat kita punya apps lah kan. Contohnya Shopee lah setakat ni yang saya dapat cari. So untuk harga dia dalam RM20 saja. Alright bro, boleh cerita tak pasal kat mana kita nak buat camouflage ni eh? Okay, untuk camouflage kalau korang berminat boleh contact saya ataupun contact Wang Garai sendiri lah, Wang Garai Accessory. Okay, untuk harga kita bagi untuk item yang compact, hatchback lah macam IP, kita bagi dalam RM500 saja. Kalau kereta jenis sedan macam like Persona ke, kita bagi dalam tambah lagi RM50 saja. Lepas tu untuk design, korang boleh bagi design korang sendiri ataupun kita try buat daripada yang orang tak boleh buat lagi lah kan. Kita boleh custom lah. Okay, so macam pemilihan warna tu tak kisah ke ataupun ada dia punya kualiti dia, harga berapa-berapa? Okay, untuk kualiti stiker ikut pada customer lah, dia nak jenis stiker material apa. Warna ikut pada color kereta. Kalau kereta tu macam kalau terlampau striky, kita tak boleh matching dengan color terlampau striky lah. Mesti nak color yang matching dengan dia. So tak over, just nice lah orang tengok. Alright bro, boleh cerita tak pasal rim ni, size rim, berapa harga dan kat mana kedai, lepas tu dengan sekali tayar, detail-detail? Okay, untuk rim saya pakai brand Race model ZE14 Time Attack. So version untuk Time Attack ni setahu saya baru tahun ni dia release.
Okey, untuk tayar pula saya pakai tayar yang murah sajalah, Dayton. Untuk spek tayar 195 55 15. Ya. Oh, 15. Okey. So macam rim ni berapa harga dia? Untuk harga sekali tayar dengan rim saya tukarlah. Maksudnya saya tak pakai tayar asal lah, saya tukar barulah tayar. Hmm. Tayar dengan rim siap pasang RM1,550 saja. Oh, okey. So yang ni kat mana kedai dia? Kedai dekat Shah Alam. Okey, kalau nak tahu nama kedai, sebab saya pun lupa nama kedai dia. Hmm. Contact saya lah. Okey, nanti apa-apa contact saya akan letak dekat link description kat bawah lah kalau korang nak contact Zari. Okey bro, untuk belakang apa yang bro modify eh? Okey, untuk belakang saya buat exhaust lah. Sangat dan saya tengok kawan-kawan buat. Untuk exhaust saya pakai tape Acropovic. So Acropovic tape ni nak kata mahal macam muffler yang kita pakai satu line lah kan. Tak semurah lah. So untuk satu tape ni harga dia RM100.50. Sekali pemasangan lah. So macam skirting ni apa nama? Tak silap drive 68 kan? Betul. Okay, drive 68 ni saya dengan harga saya beli one set lah. Kalau satu-satu, okay, kalau satu, kalau awak nak satu saja, saya bagi harga dalam 200 something lah, 200 lebih. Okay, so boleh cerita tak macam apa yang modify untuk exhaust eh? Okay, untuk exhaust saya gunakan Sally Steel. So untuk extractor saya dah tukar Sally Steel. Saya tukar S-Flow. Dia pakai macam S lah. Untuk sebelum ni asal dia pakai tabung. Lepas tu belakang sekali dia saya gunakan Wi-Fi. So boleh cerita tak berapa kos modify tu daripada extractor hingga ke belakang? Untuk setakat ni saya dah spend untuk exhaust dalam 1K juga. So dekat mana kedai yang buat? Okay, untuk exhaust saya buat dekat S-Flow Exhaust Bandar Putri Kucing. Okay. Okay, sekarang kita berada di dalam interior untuk Myvi Camouflage. So Zarif, boleh cerita tak apa yang modify dekat dalam interior ni? Okay, untuk dalaman saya tak buat sangat. Okay, untuk dalaman ni saya menggunakan satunya ialah vacuum dan magician OBD. Mm-hmm. Okay, untuk meter vacuum, function dia ialah bila kita ref, just kita nak main ref lah. So dia akan bergerak lah. Mm-hmm. Dia akan bergerak. Orang cakap untuk buat keriakan je lah sebenarnya. Untuk magician pula saya menggunakan ni sangat membantu lah. Uh-huh. Dari segi water temp, dari segi tachometer, dari segi kita punya oil press, voltmeter, bateri kita, dan sangat membantu dari segi punya meter KMH kita. So kita boleh tengok dari segi dari bentuk digital lah dekat sini. So berapa harga ya untuk contoh macam vacuum dengan magician ni? Okay, magician saya dengan harga RM255. Siap pasang dalam RM270 macam tu. Lepas tu vacuum pula harga siap pasang dalam RM200 saja. Oh, so kat mana yang nak dapat barang macam ni? Okay, untuk vacuum ni kedai yang saya provide tu lah, Wang Garage. Ataupun saya sendiri, kami tak buat sangat lah untuk meter yang menggunakan wiring yang macam ni. Kalau untuk meter ni boleh dapatkan dekat kedai kami. So untuk pemasangan pun dia senang sangat senang. Kalau awak nak pasang sendiri pun boleh. Sebab dia ada soket dekat OBD lah. Dekat OBD, betul. Alright. So itu saja daripada ni lah Bro Zarif dari Kami Flash. So nanti Razik pun dengan Zarif akan pergi ke event 28 bulan ni. Event apa nama dia? Event Maximum Attack. Maximum Attack. Tapi kita orang supporter race lah. Macam konvoy-konvoy race lah. So apa-apa nanti next event dia akan berjumpa dengan Zarif lagi. Nanti kita buat video sama-sama lagi. Alright, thank you Zarif untuk masa. Sama-sama.